Assalamualaikum, salam sejahtera. Berjumpa kita sekali lagi di dalam Nox Channel. Hari ini kita nak membuat satu sesi unboxing daripada, saya tak pasti, saya lupa apa isi dalam dia. Tapi ditulis di sini ada 12 pieces. So satu kata lah 12 pieces. Masih lagi seal daripada Mattel Malaysia. So kita jangkakan mungkin item-item yang tak masuk Malaysia lah, dikabarkan. Tak tahu lagi kan. So tak apa, kita nak buat unboxing dan kita cuba tengok review satu-satu ke 12 item di dalam kotak ini. Jom. Okey, kita buka dia punya seal dulu. Buka seal dulu. Ya. Okey. Oh, ini susah sikit. Alright. Kita dah nampak dah. Apa dia isi dalam. Okey, rasanya kawan-kawan pun dah boleh agak tapi tak apa, kita go through dulu satu, tengok apa ada dekat dalam. Alright. Kan? Jom kita tengok apa ada dekat dalam. Okey, yang pertama kita dapat Nissan Skyline R30 kad flying custom sebenarnya, kad flying custom. Okey, so berkemungkinan semua yang ni lah kita dapat ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sampai ada 12 mungkin salah satu tu ada double lah kot Okey, so kad flying custom pertama. Okey, yang kedua lagi satu kad flying custom tapi kad dia terciduk R30 juga. So tadi 8, maksudnya ada lagi ni. Okey, seterusnya Chevy Love. Belakang kita tak payah tengok lah sebab sama je mostly kan. Kita dapat satu set untuk flying custom Chevy Love. Next kita ada apa? Lagi satu Chevy Love. Okay, so dah terjawab lah. Yang lain tu dapat satu-satu lah. Okay, so yang ada dua ni kita keluarkan. Tak sepi Okay, so ada dua Chevy Love, dua R30. Saya pula tahu dapat R30 warna biru tu Okey, tak apa. Next, Popo Camaro. Yang ni kad cantik Popo Camaro tapi super. Betul lah. So ini kad US Canada only. Popo Camaro terbaik. Seterusnya lagi satu Popo Camaro. Saya rasa dia ada dua-dua, dia sorting dua-dua So ada dua set dah, maksudnya dia ada dua set. So adakah kita akan dapat 510 atau tidak? Itu persoalan dia kan. Adakah kita akan dapat 510 atau tidak? Kalau ada, berapa? Itu je masalah ada sekarang ni. Okay, then Nova. Cantik Nova ni. Oh man, 68 Nova. Yang ni ada shark, dia ada gulf tempo kan, gambar shark kan. Cantik. Okay, so yang satu lagi ni pun
Dia rasa Nova juga kot. Betul lah. Ini pun Nova juga. Nova juga. Ding ding. Adakah? Bukan ni. Ini adalah T-Bird. Ui, pinky. T-Bird. T-Bird 57 T-Bird. Okay. Dah nampak lah. 69 Volkswagen Squareback. 69 Volkswagen Squareback. Ini 111 ni maksudnya. 111. Okay. Seterusnya nampak keluar lah, dah nampak kan. So tapi cut ciduk sikit. Kita dapat juga Python Python Flying Custom. Saya tak ingat berapa tapi lebih kurang, kalau tak silap saya tu 60 70 kot. Tak ingat berapa orang jual untuk satu. Tapi kita dapat satu je lah kan, takkan nak jual benda pun ada satu je. And last but not least, Audacious ni bukanlah ni real car, dia bukan kereta ayam kan, tapi tak betapa famous sangat lah pasal kita kat Malaysia tak banyak sangat kan. So technically kita dapat kesemuanya lah kan, kesemuanya lah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tapi ada set yang dia bagi 2 untuk cukupkan 12 lah satu box ni 12. So itulah dia cut box daripada Mattel yang kita baru ambil tadi kan, yang kita baru ambil tadi. So satu box ni dia ada 12 kad, tapi jumlah keretanya ada 8 saja. Jumlah keretanya ada 8 saja. So termasuklah dia punya king dia. Dia punya king dia tu yang ni lah. King dia pattern kan. So kita ke belakang sikit. Baloi pada saya berbaloi sebab ada 510, ada 30 tu warna biru tu pun ayalah susah nak jumpa kan. Dah kata masuk Malaysia kan. So untuk hari ini perkongsian kita itu saja. Kalau anda ada apa-apa komen ataupun idea ataupun informasi mengenai kad-kad ataupun apa sajalah kereta-kereta yang saya sharekan dalam video saya, jangan lupa untuk tinggalkan komen. Until then, Assalamualaikum. Ciao.